KKM laporkan kesemua 58 kematian akibat COVID-19 semalam adalah kes tertunggak dengan 8 daripadanya berlaku di luar hospital. Kini jumlah keseluruhan kematian disebabkan virus itu meningkat kepada 29,349 kes. Kurang pendedahan dan isu bahasa antara faktor sesetengah peniaga tercicir bantuan perniagaan dari kerajaan. Antara lain mereka akui maklum dengan bantuan disediakan tetapi tidak begitu memahami bahasa yang digunakan untuk memohon sehingga tercicir mendapat manfaatnya. Kukuh kerjasama dua hala. Teroka peluang kerjasama dalam usaha-usaha pemulihan daripada kesan pandemik COVID-19. Ia antara agenda utama lawatan Perdana Menteri ke Indonesia selama 3 hari bermula hari ini. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.